Puan Aida daripada Shah Alam. Saya dalam setahun tu dalam 2 kali lah macam tu datang sini kerana anak saya kalau demam tu dia sesama dengan kahak tu akan ada dalam badan dia lah. Jadi dia tak boleh keluar. Jadi sebagai solusi dia, saya datang sini untuk buat rawatan. Alhamdulillah lah, serasi dengan anak-anak saya. Jadi yang kecil ni pun baru datang sekali kat sini. Jadi selepas ni kalau macam batuk ke sesama ke, memang akan fikir sonatura lah. Okey, saya cadangkan, saya bagi pendapat untuk kawan-kawan yang kat luar sana, kalau ada yang anak lelah ke, sesama ke, batuk ke, kahak tak boleh keluar ke, bolehlah datang kat sini untuk buat rawatan kat sini. Harga pun berpatutan. Terima kasih.